Assalamualaikum Zul. So kita first kita aktifkan dulu mod ni. Dan mod dia. Kita klik dia masuk sini. Kita save. Lepas tu kita continue. Scania S. So Scania S. Customize. The paint job. Di atas sekali. Aduh. So Camo ATM. Lepas tu. Tu trailer pula. Trailer purchase. Insider. Customize. Paint job. Insider juga. Okay, confirm. Yes. Okay, trailer manager. Yes. Let's go. Fine, so kita pergi ke sini. Ready to roll. Tak dah. So kita tengok. Kita jadi test dulu, ada nanti roger-roger je. Hazel, terima kasih. Bye-bye. Assalamualaikum.